Baik, terima kasih Lorenzo yang membawa laporan daripada pangkalan TUDM Kuching. Dalam hari itu, jasad mendiang Laskar Kanan JJM Joanna Felicia Rohna akan diberikan penghormatan terakhir mengikut tradisi tentera laut di lokasi yang dipersetujui waris di Seria. Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM menerusi kenyataan media hari ini memaklumkan pihaknya akan terus memberi sokongan dari segi bantuan urusan pengebumian dan sebarang keperluan pihak waris. Kenyataan itu juga menyebut jasad mendiang Joanna akan dibawa pulang ke Serian untuk disemadikan setelah selesai proses bedah siasat ke atas 10 mangsa insiden helikopter terhempas yang dijalankan di Jabatan Forensik Hospital Raja Pemaisuri Bainun HRBB. Jasad mendiang dijangka tiba di Kuching pada malam ini dan upacara pengkebumian akan diadakan pada 25 April. Tambah kenyataan itu lagi, jenazah mangsa beragama Islam dibawa ke Kem Batalion ke-23 Regimen Askar Melayu Diraja Ipoh untuk solat jenazah. Manakala mendiang Leftenan Siwasutan Tanjapan TLDM pula dibawa pulang ke kediaman keluarga di Sitiawan Perak sebelum disemadikan pada Khamis.